Hai semua, so saya nak tunjukkan dekat sini lah tempat kita lakukan LASIK ataupun flapless. Okay, this is the refractive suite. Okay, so siapakah yang sesuai untuk melakukan pembedahan ini? So mereka sesiapa sahaja yang dah tak nak pakai cermin mata yang disebabkan astigmatism ataupun rabun silau ataupun ada rabun jauh, rabun dekat, mereka boleh melakukan sesuatu untuk bebas daripada rabun tu. So first, you kena umur 18 tahun ke atas dan power tu stabil. Pasal kalau masih muda lagi, masih dalam tengah sekolah, power tu meningkat, so kita tak bolehlah nak tukar-tukar. Surgery ni dia tak macam spek mata yang boleh tukar. So we want to do it once and for all. Okay, nombor dua, mereka mempunyai ketebalan kornea yang mencukupi. Macam mana nak tahu kornea tu cukup ke tak? Itu yang kita kena check. Okay, nombor tiga, you belum, you tidak mengandung ataupun tidak menyusu badan. Sebab bila menyusu badan ataupun mengandung, hormon tu tidak stabil yang menyebabkan power juga tak stabil. So for those yang mengandung ataupun menyusu, tunggu, you dah menyusu at least 6 bulan, anak tu umur 6 bulan. Yang mengandung lepas bersalin, anak dah 6 bulan, boleh datang untuk buat lasik. Kalau you nak tahu, saya pun dulu pakai cermin mata, now dah tak pakai dan it's the best gift ever sebab saya rasa bebas. Dah tak payah pakai cermin mata, masuk toilet pun kita nampak muka kita, naik flight pun sangat senang.